macam mana pula kalau cemohan tu dilentarkan kepada individu-individu tu, tapi konon-kononnya niatnya untuk pendidikan. Contohnya seperti yang adanya page-page Facebook yang mengaibkan seperti yang kena kepada DJ Siti Rohani berkenaan dengan gambar-gambar seksi dan bogel yang disebarkan oleh individu tertentu. Kadang-kadang kita merasakan bahawa cemohan, pelecehan itu boleh dilakukan dengan tujuan untuk mendidik, ataupun dengan tujuan untuk kita kebaikan lah, minta maaf pada dari segi prinsipnya Ustaz Irwan, dalam Islam ni tujuan tidak menghalalkan cara. Tujuan tidak menghalalkan cara. Tujuan yang baik mesti dilaksanakan dengan cara yang baik. Tidak ada dalam ajaran Islam tujuannya baik tetapi caranya apa sajalah walaupun tak baik. Ini kaedah Machiavelli, tak boleh. Matlamat tidak boleh menghalalkan cara, cuma di dalam Islam kita dalam pendidikan anak-anak khususnya, yang bila kita lihat oleh yang ditulis oleh Imam Ghazali rahimahullah taala, tentang pendidikan anak-anak, anak-anak itu boleh juga setelah dididik, setelah diberi pandangan, setelah dilatih begitu, tetapi masih lagi tidak dapat berakhlak yang baik, boleh dicemuh. Boleh dicemuh dengan kata, dengan dicemuh tu maksud kata kita membandingkan dengan ini kalau buat macam ni, ini sikap orang yang jahat ni, kalau begitu. Jadi ini yang dikatakan inzar. Jadi tarhib wa targhib, maksudnya kita tak bukan saja kita boleh kita memberi dorongan, tetapi kadang-kadang kita memberi amaran. Tetapi dalam konteks yang kita bincangkan pada pagi ini Ustaz Irwan, yang dikatakan cemuhan-cemuhan yang negatif, ini tidak boleh langsung. Saya selalu buat metafora yang air najis tidak akan dapat membasuh najis, kalau ada najis teman, kemudian itu satu keburukan, tiba-tiba kita nak misal kata kita nak hapuskan keburukan dengan tu satu keburukan, mana boleh air najis menyucikan najis, dia akan bertambah selerak lagi, lebih-lebih lagi kalaulah dalam bentuk serangan-serangan peribadi. Orang kata sekarang apa istilah character assassination, pembunuhan karakter. Selalunya yang digunakan ialah soal-soal seks, soal-soal seks, soal-soal aib dan sebagainya. Subhanallah, saya menyeru diri saya dan juga walau macam mana pun keburukan dan sebagainya, walau macam mana pun kita tidak boleh menggunakan kaedah itu untuk nyatakan benar. Apatah lagi kalau benar sekalipun sudah dosa, apatah lagi kalau suatu yang palsu. Itu lebih yang dikatakan fitnah. Kadang itu yang dikatakan. Sebab tu kadang-kadang kita lihat dalam baru-baru ni saya mengikut tarbiyah ataupun kuliah tafsir, bagaimana kita dengar yang menggoda Nabi Yusuf itu, ada setengah ahli tafsir tidak menamakannya sebagai Zulaiha dan sebagainya, sebab mereka kata oleh kerana nama itu tidak dimention di dalam Al-Quran, maka kita pun ambil pendekatan tidak menyebut nama. Kerana apa? Kerana individu yang menggoda isteri kepada Al-Aziz yang menggoda Nabi Yusuf itu sudah bertaubat, nantinya sudah menjadi baik, maka waktu itu namanya tidak akan terabadi terus begitu. Jadi kita jangan label lah. Tadi minggu yang lalu pun saya sudah berkata begini, kalau kita merasakan aib diri kita banyak, tentu kita tak sempat melihat aib orang lain, apalagi menyebarkan aib orang lain walaupun atas apa alasannya, itu bukan. Alhamdulillah. Baik. Kita masih lagi beri ruang untuk anda yang ingin memberikan persoalan, boleh terus bersama kami, dan kita kembali bersama rakan kita di Facebook. Waktu ini bersama dengan Ija. Nabi katanya, saya bekerja dan akan menyambung belajar secara sambilan. Saya akan teruskan niat saya insya-Allah, dan saya nak akan tips daripada Ustaz untuk mengelak cemuhan sekeliling saya yang akan menjatuhkan semangat saya, tips menghadap untuk dalam sepanjang pembelajaran nanti. Mungkin Ustaz boleh bantu sama Ustaz? Ya, pertama saya nak ucapkan tahniah kepada Ijai yang terus meneruskan hasrat untuk terus belajar, dan bagaimana tips untuk menghadapi cemuhan ataupun menangi cemuhan. Pertama saya ingin menegaskan, tips untuk menangani cemuhan memang banyak,
tapi tips untuk mengelakkan cemuhan ada. Saya dah katakan bagaimana baik pun kita akan menghadapi cemuhan. Cuma jangan terlalu banyaklah orang mencemuh kita ataupun mengejek kita. Sebab tu orang kata ada orang benci kita, itu perkara biasa. Tetapi kalau ramai sangat orang benci kita, itu luar biasa. Itu sesuatu yang perlu kita fikirkan, ya. Kita lihat pada diri kita. Jadi bagaimana, ya, kita kena duduk dengan orang yang positif, orang yang baik-baik, suasana yang baik-baik. Pertama, orang yang baik, suasana yang baik, program yang baik-baik, insya-Allah. Hingga dengan itu menutup ruang, menutup rongga daripada kita terlibat ataupun kita berinteraksi dengan orang yang negatif. Benda baik ni dan benda buruk ni dia berjangkit, Ustaz Irwan, ya. Jadi sebab itu kita kena duduk dengan orang yang baik, insya-Allah, dengan di tempat-tempat yang baik, menghadapi program-program yang baik, insya-Allah kita akan mendapat kita akan mendapat orang kata kebaikan, insya-Allah.